semua, welcome to the Aidis Putri channel. Hai korang. Hari ni Ain sakit mata. Ni apa orang panggil panau eh? Panau. Sinilah orang nak tengok. Sini. Tapi kalau kak ya lupa, kak cakap kulat. Sehari pergi sekolah macam ni, dah tampal dia ni acne patch dekat sini supaya tak berjangkit dekat orang. Okey, dia macam ni rupa dia. Okey. Kalau buka. Macam tu dia, okey. Nak pergi jumpa doktor kena buka lah sayang. Okey, ni lah. So, tak adalah kawan-kawan takut tengok muka dia, tengok muka awak. Tengok, tengok. Tengok. Tengok mama. Mama. Ya, ada kesan lah bang acne patch ni bang. Nampak reda sikit. Mama. Kan? Dia nampak reda sikit. Tengok sini. Mama. Nampak apa? Mama. Abang, cuba tengok. Mama. Dia nampak reda sikit. Macam pagi tadi, dia macam ada bulu-bulu tau. Tengok ni, tak ada dah. Dah tak payah pergi klinik. Oh, bagus lah. Mama. Mama. Iya. Tutup. Iya, tutup. Dah? Iya. Okey, dah jom pergi klinik. Okey, jom. Nak tengok doktor cakap apa. Jom, let's go. Jom. Cikgu cakap tak. Kalau cikgu budak tadi. Tak payah ambil ubat. Okey, nak kena ada ambil ubat siapa juga. Kalau tidak nanti berjangkit dengan orang. Mama. Tengok Mama Erik. Erik buruk mama. Adik Erik. Adik Erik. Erik baru. Mana ni? Erik. Uik. Uik. Ha. Cepat. Sekejap kan. Ha. Oh. Baby sepak. Erik cepat Erik. Tengok ni. Uik. Aduh. Erik cepatlah. Aduh, mama makan banyak sangat, perut kembung. Jom, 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 jom. Boleh. Eh, kasut orang mana? Kakaklah kasut, betul, janganlah ngarut-ngarut. Eri. Dah lah, tak malu pakai macam tu. Abang boleh tangkap dia. Jom pergi. Klinik, jom. Dah tak pakai baju. Jom. Jom. Ani. Jom. Nah, masuk je lah cepat. Bening aku ni. Masuk. Tarik, tarik, tarik. Macam tu tak payah pergi lah. Jom balik. Airi masuk. Ha. Doktor cakap apa? Doktor bagi krim. Nanti sapu dekat situ. Nipis-nipis je. Faham? Boleh? Tutup hidung tu, Yin. Okey. Dah, dia dah lalu. Dah. Jom. Alright, jom. Let's go. Bye. Sabar. Ain, bye-bye. Dapat ubat dah kan? Nanti sapu ya. Okey.